Assalamualaikum kelas. Boleh tak dengar saya cakap? Tolong respon. Boleh puan? Boleh dengar kan? Okay, so kita saya nak ambil kehadiran dulu sebelum kita dengar presentation untuk topik yang terakhir. Okay, tolong respon eh. Farin Bertisha ada? Saya, madam. Intan Maisara? Saya, puan. Nur Nazira? Saya, puan. Muhammad Hassan Naim? Ada Mama Hassan Naim. Ada lagi. Nazrin Haikal. Saya puan. Chan Li Heng. Ada puan. Tarani Taran. Ada puan. Tila Sini. Ada puan. Guru Bran. Ada guru. Ada puan, ada. Melvin Raj, Mama Rifai Rabbani, ada puan. Mama Izzat Azhari, ada saya puan. Tong Jiawe, ada Tong, tak ada lagi. Danish Rashdan, saya puan. Faris Izzat, ada saya puan. Nurul Amira Daini. Ada belum? Zarif Syahmi. Assalamualaikum. Muhammad Is Farhan. Ada madam. Siti Nurwardina. Ada Siti Nurwardina. Wardina ada. Yes madam. Alright, Magendran. Yes, madam. Charmati. Yes, madam. Mama Haziq Mahathir. Yes, madam. Nur Ina Ashikin. Yes, madam. Jesslyn. Yes, madam. Sharvin. Yes, madam. Tayshigan. Yes, madam. Nurul Fazlinda. Muhammad Faizuddin. Yes, madam. Muhammad Izzat Fakir. Izzat Fakir. Ada tak Izzat Fakir? Abdul Muhaimin. Muhaimin ada? Tak ada. Muhammad Ahmad Zaki. Yes, madam. Muhammad Akil Mustaqim. Saya puan. Sharmila. Saya puan. Sharmilah. Ada Sharmila. Okey, Nur Saidatul Safia. Saidatul Safia. Muhammad Azwan. Mama Azwan. Muhammad Azhar. Saya puan. Agita. Ada puan. Logeswari. Ada miss. Jivita. Saya puan. Okay. Muhammad Hassan Naim ada? Hassan Naim. Ada ke tak ada Muhammad Hassan Naim? Tak ada.
potong je awal je, just tengok balik. Okey, tak apalah. Yang tak ada ni. Nur Saidatul Safi ada tak? Muhammad Azwan? Tak ada. Muhaimin? Izzat Fakih? Tak ada. Saya ada. Ha, saya? Siapa saya? Saya? Siapa saya? Izzat Fakih. Izzat Fakih. Fakih pun. Alright. Abdul Muhaimin? Muhaimin? Tak ada. Kan kita ulang semula. Okay, so untuk hari ini, oh, kawan awak dah excited dah ni. Dah share screen dia ni. Okay, so tanpa melengahkan masa, kita menjemput kumpulan yang ke-8 untuk membentangkan topik yang ke-4. Alright, dipersilakan. So, selamat sejahtera puan. Nama saya Guru Baran. So, saya dari kelas GDP N3. So saya nak hari ni dan kami dari kumpulan 8. So saya nak hari ini present tentang 1.6 mengeluarkan aktiviti. So 1.6.1 merancang aktiviti. A. Menerangkan kepentingan atau impak perancangan aktiviti. Dalam setiap aktiviti yang melibatkan proses, kita memerlukan langkah-langkah tertentu agar setiap aktiviti yang dijalankan dapat disempurnakan dengan baik. Berdasarkan langkah-langkah inilah, sesuatu tindakan yang dibuat tidak terpesong daripada matlamatnya yang telah ditetapkan. So, mari kita tengok kepentingan 1.6.1. Pengurusan sumber membolehkan pengurusan membuat persediaan dalam penggunaan sumber, mengenal pasti dan kuantiti sumber yang diperlukan dan mengagihkan sumber tersebut kepada cekap. Poin ketiga, memastikan tiada pembaziran sumber dalam organisasi. Okey, so kepentingan kedua ialah mengawasi perbelanjaan. Poin satu, perancangan yang rapi dapat menjimatkan kos pelaksanaan aktiviti dan mengelakkan pembaziran dalam perbelanjaan. Contoh, kos-kos terlibat, harga pasaran semasa, anggaran perbelanjaan, penganjuran aktiviti. So, poin ketiga kepentingan ialah menyelaraskan kerja. Perancangan strategik menjadi panduan atau asas dalam menelaraskan gerak kerja mengikut pembahagian tugas masing-masing. Kepentingan seterusnya ialah menangani masalah pengurusan. Poin kesatu ialah perancangan membolehkan pengurusan bersedia menghadapi risiko pada masa akan datang. Contoh, memahami prosedur dan mengatasi birokrasi. Kepentingan seterusnya ialah peluang dan faedah pengurusan. Poin kesatu, memberi peluang kepada pengurus untuk bersedia dengan sebarang masalah yang akan timbul pada masa akan datang. Contohnya, menjimatkan sumber, memilih alat dan bahan yang lebih berkualiti. Last but not least, kepentingan yang terakhir ialah mengukur prestasi organisasi. Poin kesatu ialah membantu organisasi tersebut mencapai matlamatnya. So, mari kita tengok B. Menerangkan prosedur penyediaan kertas kerja. Panduannya ialah, panduan satu ialah tugas kertas kerja. Tajuk hendaklah jelas dan menggambarkan matlamat atau objektif program. Kedua, tujuan. Nyatakan dengan jelas tujuan kertas kerja disediakan sama ada kelulusan atau makluman atau perbincangan dan lain-lain untuk siap dikemukakan. Ketiga ialah objektif. Nyatakan objektif atau matlamat yang ingin dicapai. Dinyatakan mengikut keutamaan maksimum 5. Keempat ialah maklumat projek, tarikh atau masa, tempat, kerjasama atau bantuan mana-mana pihak dan tema. Kelima ialah penyertaan. Nyatakan kumpulan sasai yang akan menyertai program ini
sama ada pelajar pengajian tinggi, kapitanan, pelajar sekolah atau masyarakat umum atau lain-lain. Keenam ialah jawatan kuasa pelaksanaan atau pengajuk. Carta organisasi perlu menyediakan struktur organisasi dengan lengkap, dengan nama penuh, nombor pelajar dan jawatan perlu dilengkapkan. So, peranan dan tugas ahli kuasa perlu dituliskan pada kertas kerja. Ketujuh ialah atur cara program. Nyatakan tentative program yang terperinci dari awal hingga akhir program, termasuk acara perasmian dan penutup dengan kemasukan maklumat terperinci, perasmi dan jawatan, pencerama, tajuk syarahan dan lain-lain. Kelapan ialah sokongan. Perlu dikemukakan terlebih dahulu kepada dekan atau pengetua atau penasihat dan lain-lain, mana-mana yang berkenaan dengan tujuan komen atau pandangan dan sokongan daripada mereka. Kesembilan ialah belanjawan. Anggaran pendapatan atau anggaran perbelanjaan, nyatakan dengan terperinci dan jelas. Dan terakhir ialah penutup. Nyatakan harapan dan terima kasih atas pertimbangan untuk diluluskan atau seumpamanya. Tulis nama, jawatan dan tanda tangan pengurusi dengan atau pengarah program dengan jelas. Itu saja daripada saya. Terima kasih Puan. So, saya akan share screen dengan Zarif. Baiklah, slide seterusnya adalah saya akan present. Nama saya Muhammad Izzat Azhari. Jadi seterusnya adalah 1.6.2, iaitu melaksanakan aktiviti. A. Menerangkan prosedur pelantikan jawatan kuasa. Garis panduan pelantikan jawatan kuasa badan pelajar. Nombor 1, jumlah minimum bagi jawatan kuasa penaja sesebuah badan pelajar baharu ialah seramai 10 orang. Yang kedua, 4 jawatan tertinggi yang wajib dilantik adalah pengerusi presiden seorang, timbalan pengerusi ataupun timbalan presiden seorang, setiausaha seorang dan bendahari seorang. Yang ketiga, badan pelajar boleh menambah lagi perjawatan lain mengikut keperluan dengan melantik 6 orang jawatan kuasa lain. Seterusnya. Yang keempat, jumlah kesemua yang terlibat dalam pengurusan badan pelajar berkaitan adalah seramai 20 orang. Yang kelima, badan pelajar perlu membuat permohonan sekiranya ingin melantik lebih daripada 20 keahlian jawatan kuasa. Seterusnya, badan pelajar yang telah melantik lebih daripada 20 orang keahlian perlu memberikan surat justifikasi. Yang ketujuh, jika didapati badan pelajar gagal menjalankan aktiviti yang berimpak dalam tempoh lantikan markah merit bagi jawatan tersebut, tidak akan dikira. Yang kelapan, surat ingatan berkaitan penganjuran aktiviti akan dikeluarkan sebelum tarikh penutupan kiraan merit dijalankan. Slide seterusnya adalah menjalankan mesyuarat. Mesyuarat yang baik ialah mesyuarat yang dirancang dengan teliti. Hal ini melibatkan penentuan butiran mesyuarat dan peranan jawatan kuasa pengurusan mesyuarat yang terdiri daripada pengurusi, setiausaha, bendahari dan ahli mesyuarat. Penentuan butiran mesyuarat. Sebelum mesyuarat, perkara-perkara yang berikut perlu diambil kira. Nombor satu, tarikh. Tarikh yang sesuai ditetapkan dan dimaklumkan kepada semua ahli yang terlibat terlebih dahulu supaya mereka sempat membuat persediaan. Yang kedua adalah masa. Masa juga hendaklah sesuai supaya hal-hal yang akan dibincangkan dapat dijalankan dengan sempurna. Yang ketiga, tempat. Tempat yang selesa memang diperlukan untuk aktiviti mesyuarat. Jika bilangan anggota mesyuarat tidak ramai, eloklah dijalankan mesyuarat dalam susunan duduk yang membolehkan interaksi secara terbuka. Misalnya mesyuarat meja bundar dengan pengerusi dan setiausaha. Duduk bersebelahan anggota mesyuarat yang lain. Yang seterusnya adalah kehadiran. Bilangan orang yang akan menghadiri mesyuarat telah ditetapkan terlebih dahulu. Jika sesuatu mesyuarat diadakan untuk membuat keputusan, bilangan yang hadir perlulah tidak kurang daripada 3/4 jumlah semua ahli. Jika jumlah itu kurang daripada 3/4, mesyuarat tidak boleh membuat keputusan tetapi boleh mengadakan perbincangan.
Yang kelima adalah agenda. Agenda agenda ialah senarai perkara yang dikemukakan. Izzat. Untuk... Izzat. Izzat, tunggu sekejap habiskan azan dulu boleh? Ya. Yeah. Okey, kita tunggu. Puan, boleh teruskan? Okey, kalau dah habis dah boleh teruskan. Okey, baik. Yang kelima adalah agenda. Agenda ialah senarai perkara yang dikemukakan untuk pembincangan dalam mesyuarat. Okey, seterusnya guru. Seterusnya saya akan present, iaitu C, melaksanakan aktiviti. Okay, ini adalah semasa aktiviti dilaksanakan, memastikan tempat dan peralatan aktiviti atau pertandingan selamat digunakan, memastikan semua peserta melaporkan diri kepada urus setia, menyediakan peralatan aktiviti atau pertandingan yang secukupnya, mengawasi dan memantau setiap pergerakan dalam aktiviti atau pertandingan, memastikan komandan kem, pengadil atau hakim sentiasa berada di tempat aktiviti atau pertandingan, mengedarkan borang pemarkahan kepada hakim, memberi taklimat kepada peserta mengenai acara dan syarat aktiviti atau pertandingan. Next slide. Okay, ini adalah selepas aktiviti dilaksanakan, iaitu membersihkan kawasan yang digunakan, memastikan barangan dan peralatan yang dibawa mencukupi, memastikan semua peralatan tidak tercicir dan disimpan di tempat asal, menyampaikan hadiah atau cenderahati ataupun sijil kepada semua peserta yang terlibat, membayar semua bil dan perbelanjaan, membuat penilaian dan pelaporan mengenai aktiviti, penyertaan kewangan dan laporan-laporan lain yang diperlukan, dan menghantar surat penghargaan kepada mereka yang memberi sumbangan, tajaan dan kerjasama. Okey, next slide. Okey, 1.6.3 itu menyelaras tugas. A, menyelaras tugas semasa penganjuran aktiviti. Pembentukan jawatan kuasa pengelolaan terdiri daripada dua jawatan kuasa, iaitu jawatan kuasa kerja dan jawatan kuasa kecil. Jawatan kuasa kerja membuat perancangan pengagihan kerja, urus setia kewangan dan sebagainya. Untuk kecil,
persiapan tempat, urus setia, peralatan, persegeran, hakim, kewangan, teknikal, pertandingan juri, perhubungan, protokol dan sambutan, cenderamata dan hadiah, siar raya, keselamatan dan sebagainya. Next slide. Pembentukan jawatan kuasa pengelolaan. Penentuan jawatan kuasa dan pelantikan pegawai bergantung kepada jenis dan aktiviti sesuatu pertandingan. Untuk kejohanan olahraga memerlukan pencatat, penjaga masa, pelepas dan penjaga garisan. Pembentukan jawatan kuasa bergantung kepada beberapa faktor, iaitu jenis pertandingan, peringkat kejohanan, tempoh masa, menyelesaikan pertandingan, kemudahan dan alatan yang tersedia ada, bilangan penyertaan, kewangan, pegawai dan petugas yang diperlukan dan sistem pertandingan. Seterusnya saya akan menyerahkan kepada Haziq untuk present. Okey, seterusnya menyelesaikan masalah konflik dan masalah semasa. Definisi konflik. Konflik berlaku apabila ahli kumpulan tidak bersetuju mengenai dua atau lebih pilihan yang dibuat oleh ahli kumpulan bagi tujuan penyelesaian masalah dan pembuatan keputusan. Strategi pengurusan konflik. Pertama, bentuk sikap positif terhadap konflik. Kedua, wujudkan ruang untuk berkomunikasi. Ketiga, pentingkan ketepatan semasa berkomunikasi. Buat pertimbangan yang sama, amalkan kaedah penyelesaian masalah, bertolak angsur, gunakan give and take. Ketujuh, berdamai, tidak tekankan ruang persekatan dan menekankan ruang persamaan, memaksa cara win and loss. Akhir sekali, berundur dari persekatan sebenar atau bakal atau yang bakal berlaku. Seterusnya saya akan serahkan kepada ahli kumpulan saya, Zaif. Akhir sekali, saya akan bertangkan tentang menerapkan amalan 3R dalam perancangan. Amalan 3R, yang pertama, reduce. Reduce bererti pengurangan. Maksud dari langkah ini adalah mengurangi penggunaan produk yang kemudiannya akan berpotensi menjadi impor. Langkah yang dapat dibuat daripada reduce ini adalah dengan mengurangkan pembelian yang tidak perlu atau yang jarang digunakan. Sebagai contoh, mengurangkan pembelian barang bungkusan seperti plastik. Yang kedua, reuse. Reuse bererti guna semula. Amalan ini menggunakan kembali produk yang telah dipakai. Dengan menggunakan kembali produk-produk tersebut, sampah atau pembaziran yang timbul akan berkurang. Sebagai contoh, menggunakan pakai semula set papan catur yang telah sedia ada tanpa perlu membeli yang baru. Next slide. Yang ketiga, recycle. Recycle bererti kitar semula. Langkah ini mengajar untuk memproses produk yang digunakan semula. Cara ini dapat mengurangkan kitaran sisa sampah yang berlebihan. Sebagai contoh, menyediakan tong-tong agihan kitar semula mengikut bahan seperti plastik, kertas, kaca dan aluminium. Okey, setakat itu sahaja pembentangan daripada kumpulan kami untuk topik 4. Sekian, terima kasih. Okey, terima kasih kepada kumpulan 8. Alright. Setelah itu minta tolong share dalam grup. Boleh saya buka semula untuk saya review? Boleh, Puan. Okey, alright, thank you. Okey, berikutnya kita minta pada kumpulan yang berikutnya untuk present. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Saya Nazri Aika bin Ismail, nombor matrik 01DDT21F1038. Kami daripada kumpulan 1 ingin membentangkan topik 4. Next slide. Topik yang pertama, mengelolakan aktiviti.
Rancangan aktiviti catur terbagi kepada tiga, iaitu memilih ahli jawatan kuasa kelab, melantik ahli jawatan kuasa kelab dan menyediakan buah catur bagi setiap ahli kelab. Seterusnya, kepentingan aktiviti catur untuk memberi pendedahan kepada pelajar tentang permainan catur di samping mengisi masa lapang. Selain itu, prosedur penyediaan kertas kerja. Membuat kertas kerja yang mengandungi tujuan, objektif, nama kelab, ahli jawatan kuasa, anggaran belanjawan dan senarai nama ahli. Seterusnya, saya akan memberi pemutangan ini kepada saudara Chan. Terima kasih. Terima kasih Nazrin. Selamat sejahtera semua. Nama saya Chan Li Heng, berpegang nombor matriks 01DDT21F1046. Saya akan teruskan pembentangan dengan topik yang kedua, iaitu melaksanakan aktiviti. Sebelum melaksanakan aktiviti, kita perlu melantik semua jawatan kuasa dahulu supaya kerja nanti dapat menjadi lebih lancar. Prosedur pelantikan jawatan kuasa dibahagi kepada dua, iaitu bahagian pencalonan dan bahagian pengundian. Bagi bahagian pencalonan dulu, setiap ahli diberi peluang untuk mencalonkan seorang untuk mengambil jawatan yang telah dinyatakan, contohnya pengurusi, naib pengurusi AJK dan sebagainya. Jika pencalonan bagi jawatan tersebut melebihi daripada satu orang, maka sesi pengundian akan dijalankan kemudian. Seterusnya, saya akan terangkan beberapa peraturan dan prosedur bagi bahagian pengundian. Pertama sekali, semua ahli individu yang membayar yuran tahunan berhak untuk mengundi. Manakala ahli kehormat tidak berhak mengundi dan diundi tetapi boleh menghadiri mesyuarat agung tahunan sebagai pemerhati. Setiap ahli hanya diberi peluang untuk mengundi antara seorang yang telah dicalonkan. Seterusnya, seorang wakil akan bertanggungjawab untuk mengumpul pengundian dan mengumumkan calon yang telah dipilih. Itu sahaja daripada saya. Silakan saudara Tara untuk meneruskan pembentangan. Terima kasih. Thank you, Chan. Saya Darnidara Anglacin Murti, nombor kad matriks 01DDT21F1053. So, saya akan menjelaskan tentang menjalankan mesyuarat. So, pengerusi akan mempengerusikan mesyuarat tersebut. Pengerusi juga mengurus dan mentadbir kelab catur. Sebelum mesyuarat, ahli jawatan kuasa memanggil semua ahli mesyuarat untuk bermesyuarat. Ahli jawatan kuasa membincangkan tempat, masa dan tarikh semasa mesyuarat. Ahli jawatan kuasa tertentu mengambil kehadiran ahli yang hadir. Selepas mesyuarat, pembentangan dan pengesahan laporan aktiviti atau laporan kewangan kelab. Next slide. Melaksanakan aktiviti. Melaksanakan atau menjalankan aktiviti mengikut kertas kerja yang telah disediakan. Seterusnya, pengurus projek hendaklah mengurus dan menyelaraskan semua ahli pasukannya untuk melaksanakan aktiviti-aktiviti. Akhirnya, menghasilkan dan memberikan serahan-serahan untuk ahli pasukannya berdasarkan pelan projek. Itu sahaja daripada saya. Thank you. Next. 1DDT21F1138. Seterusnya, memimpin melalui penganjuran aktiviti. Yang pertama, menyelaras tugas semasa penganjuran aktiviti. Tugas yang pertama adalah pembentukan jawatan kuasa pengelolaan. Pembentukan jawatan kuasa ini terdiri daripada dua jawatan kuasa, jawatan kuasa kecil dan jawatan kuasa kerja. Tugas jawatan kuasa kecil adalah persiapan tempat, prosedur, peralatan, persegaraan, hakim, kewangan, teknikal, pertandingan, juri, perhubungan, protokol dan sambutan. Selain itu, cendera dan hadiah perlu juga disediakan serta siraya keselamatan dan sebagainya. Next slide. Menyelaras tugas semasa penganjuran aktiviti. Jawatan kuasa kecil tugasnya adalah membuat perancangan, pengagihan, kerja, urusdia dan kewangan. Penentuan jawatan kuasa dan pelantikan pegawai bergantung kepada aktiviti sesuatu pertandingan. Kejohanan catur memerlukan penjaga untuk menjaga barisan pemain supaya tidak bermain secara tipu atau tidak adil dan untuk memastikan kemenangan permainan dalam permainan. Pembentukan jawatan kuasa bergantung kepada beberapa faktor, iaitu jenis pertandingan, tempoh
tentang pelbagai kemudahan dan bilangan pegawai dan petugas yang diperlukan. Next. Untuk B, menyelesaikan masalah atau konflik dalam permainan catur. Masalah dalam sukan catur kebiasaannya adalah touch and move and perlu menyelesaikan semua masalah konflik ini dengan menggunakan cara ideal. Yang pertama adalah mengenal pasti masalah. Yang kedua adalah takrifkan dan gambarkan masalah kepada pemain. Yang ketiga, strategi menjelajah yang munasabah. Yang keempat, menunjukkan strategi tindakan. Dan yang terakhir, lihat kembali dan menilai keberkesanan tindakan pemain. Seterusnya, saya akan menyerahkan kepada saudari Hassanai. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Hassanai bin Norizan dengan nombor matrik 1036. Jadi hari ini saya akan menerangkan penerapan amalan 3R dalam pelaksanaan aktiviti. Jadi sebelum itu, mari kita lihat apakah itu maksud amalan 3R. Amalan 3R ialah amalan yang mengubah sistem menjadi sumber-sumber yang bernilai melalui tiga kaedah, iaitu reduce, kurangkan, use, punish semula dan recycle kitar semula. Next. Jadi saya akan menerangkan tentang reduce terlebih dahulu. Reduce ialah kurangkan dalam bahasa Melayu. Mengurangkan penggunaan barangan yang boleh menyebabkan timbulan sampah dan mencemarkan alam sekitar. Sebagai contoh, mengurangkan beg plastik dan bertukar kepada beg kitar semula. Selain itu, reduce ini juga boleh diterapkan dengan cara kita membantu menjimatkan sumber elektrik dan air. Dengan arti kata lain, semasa penganjuran aktiviti sukan dijalankan, kita sebagai penganjur seharusnya memastikan suis lampu, kipas, paip air dan sebagainya di dewan dan lokasi sukan yang terlibat ditutup apabila tidak digunakan lagi. Next. Terusnya saya akan menerangkan tentang reuse, iaitu guna semula. Reuse bermaksud penggunaan semula barang berulang kali supaya dapat menjimatkan kos perbelanjaan. Sebagai contoh, menggunakan semula bekas atau peralatan selepas digunakan. Sebagai contoh, dalam aktiviti sukan yang dianjurkan, apabila kita menganjurkan sesebuah pertandingan catur, kita seharusnya menyediakan barang atau alatan yang secukupnya seperti peralatan catur dan lain-lain. Jadi kita sebagai penganjur seharusnya memberi peringatan kepada peserta agar menggunakan peralatan catur itu dengan baik supaya boleh digunakan berulang kali dan di lain pertandingan. Next. Tadi akhir sekali ialah recycle, iaitu kitar semula. Recycle bermaksud memproses semula barangan lama yang tidak digunakan lagi untuk menghasilkan satu produk baru. Sebagai contoh, menggunakan bahan seperti surat khabar untuk dijadikan kraft tangan. Selain itu, menjadikan tong kitar semula untuk masyarakat. Kita sebagai penganjur juga bertanggungjawab menjadikan tong sampah kitar semula di tempat pertandingan agar para peserta dan orang yang terlibat semasa aktiviti pertandingan dapat membuang sampah seperti botol plastik ke dalam tong sampah kitar semula yang telah disediakan. Next. Jadi kesimpulannya ialah, tahukah kita menurut Berita Harian, Malaysia telah menghasilkan 37,890 tan sisa setiap hari. Ini bermakna 1.17 kg dijana bagi setiap individu setiap hari. Oleh disebabkan itu, kerajaan terpaksa mengeluarkan lebih 2 bilion setahun untuk uruskan sampah dan sisa bahan buangan tersebut. Jadi kesimpulannya, penerapan amalan 3R ini sangat penting bukan sahaja semasa pelaksanaan aktiviti dijalankan tapi juga dalam kehidupan seharian kita bagi menjaga bumi yang kita cintai ini. Okay, terima kasih. Okey, terima kasih kepada kumpulan yang kedua. Okey, so bermaksud habislah ya kita punya perbentangan dalam sesi kelas koko kita. Alright, so seterusnya saya hanya akan mengulas sedikit. Okey, tentang topik kita hari ini berkenaan dengan bagaimana cara kita untuk nak mengelola
sebarang aktiviti. So maksud once kita decide untuk buat satu program ataupun satu aktiviti, bermaksud kita kena ada perancangan daripada mula, okay, sebelum proses sebelum aktiviti dijalankan. Okay, kita perlu buat perancangan pada situasi semasa aktiviti dijalankan, dan juga kita akan buat juga perancangan untuk selepas aktiviti dijalankan. Okay, itu basic eh. Kita punya dalam IT konsep pun kita ada input, kita ada proses, kita ada output. So untuk aktiviti kita dalam apa saja yang kita buat pun kita menggunakan konsep yang sama. Okay, kita kena ada buat perancangan terlebih dahulu. Okay, so untuk kursus kita disebabkan secara online kita tak dapatlah nak execute kita punya program. Okay, program kita kita tak boleh nak buat. Okay, so andai kata awak dah balik sini dalam bulan depan nanti, kita kalau ada rezeki ataupun mana-mana program lain ataupun mana-mana aktiviti lain, awak bolehlah terlibat secara langsung. Okay, bagaimana untuk nak mengelola sebarang aktiviti. Okay, contoh, sebagai contoh, awak boleh masuk mana-mana kelab ataupun awak punya kelab JTMK nanti kan. Okay, so boleh terlibat dan boleh buat aktiviti. So untuk hari ni kita hanya belajar secara teori terlebih dahulu. Okay, so nanti awak boleh apply pada masa akan datang. Ataupun mungkin awak dah pernah buat aktiviti semasa di sekolah. Macam gitu. Alright, ini kita hanya revise sahaja, ulang kaji, dan kita perlulah saya tekankan kat sini, ini termasuk dalam kita punya syllabus. Okay, so yang pertama sekali, bila kita berhajat untuk melakukan sebarang aktiviti ataupun sebarang program, okay, perkara pertama yang perlu kita buat adalah kita kena sediakan kertas kerja. Okay, kertas kerja yang macam kawan-kawan awak ada tunjuk ke tadi kertas kerja? Dia ada sebesar sedikit kan, dia punya penceritaan tentang kertas kerja. Okay, so kat sini saya boleh bagi contoh, saya tunjukkan contoh kertas kerja. Alright, supaya saya cakap tu tak adalah orang kata awak tak nampak apa-apa kan. Okay, tunggu sekejap saya cari sat. Okay, saya tunjukkan yang inilah. Okay, boleh nampak eh? Alright. Okay, so ini bukan kertas kerja yang sebenar. Cuma tinggal lagi saya tunjuk dia punya gambar-gambar sahaja. Oh. Sekejap. Okay, tak apalah. Saya proceed dengan apa yang ada je.
Okay, so ini pertama sekali kertas kerja kita kena ada cover page lah. Okay, muka depan kertas kerja. Alright. Kita kena sediakan dia punya nama program. Okay, nama program kita apa? Contoh kata pertandingan catur peringkat politeknik ah contoh kan. Okay, so you decide lah nama program yang akan kita laksanakan. Okay, lepas tu anjuran siapa? Okay, ada anjuran contoh kata sukan catur ataupun macam-macam lah apa boleh letak kan. Okay, so kat sini dia punya, yang ini dia punya alamat-alamat apalah by sesi. Okay, kat sini muka depan kita tuliskan juga tarikh yang pada. Pada tu waktu bila dan juga dia punya tempat program nak dilaksanakan. Pada tarikh bila, hari apa, waktu bila dan juga tempat. Okay, so dia punya muka hadapan lah. Okey, seterusnya dalam kertas kerja apa yang perlu kita ada? Okey, ini kita letak secara detail lah. Okey, pertama sekali awak kena ada pengenalan kepada program. Okey, so kena karang sikit lah introduction ni awak nak cerita pasal apa. Okey, berceritalah tentang kepentingan aktiviti sukan, ceritalah. Okey. Lepas tu perlu buat aktiviti apa-apa macam tu untuk tingkatkan apa orang kata tingkatkan kemahiran ataupun untuk untuk kita mengeratkan silaturahim apa benda pengenalan okey bolehlah karang apa-apa pengenalan yang bersesuaian. Okey, berikutnya adalah kita kena ada objektif. Apakah objektif program kita? Macam kawan awak tadi saya perasan dia ada tulis dia cakap at least ada 5 objektif. Betul tak? Kumpulan yang pertama. 5 kot tak salah saya tulis tadi. Okey, 5. Kan? 5. At least kita ada 5 objektif. Okey, ataupun kalau rasa macam banyak sangat 5 kita buatlah 3 ataupun 4. Dia mengikut kepada kita punya program. Okey, kalau program kita kecil tak payahlah sampai 5 kan. Okey, berpada-padalah setakat 3. Macam tu kalau mungkin program yang besar, kita boleh letak dia dalam 5. Ha, macam itu. Pastikan objektif yang kita tulis tu kita perlu capai. Nah, itu yang paling penting sebenarnya. Okey, janganlah awak letak objektif macam-macam tiba-tiba dalam program tersebut tidak dapat mencapai objektif. Ha, itu tak baguslah. Okay, so sebelum kita nak decide apa objektif program kita, pastikan dia boleh dicapai semasa kita melaksanakan program tersebut. Okay, settle. Okay, yang berikutnya adalah maklumat aktiviti ataupun penglibatan program. So kita kena perincikanlah dekat sini. Okay, dia punya program dia, apa benda. Okay. Ini saya tengok semula lah apa benda ni, maklumat aktiviti pelibatan program. Okey, kena terangkan sikit lah kot berkenaan dengan program tersebut. Okey, berikutnya adalah tentative program. Ini tentative program kita kena, ini berceritaan tentang kertas kerja kan. Okey, tentative program contoh kata kita nak buat program pertandingan catur. So berapa hari? Okey, kalau sehari sahaja. Tengoklah bermula daripada pukul 8 pagi. Okey, 8 hingga 9 apa aktivitinya? Mungkin sesi pendaftaran. Okey, berikutnya bila pula 9 ke 10? Mungkin 9 ke 9.30 mungkin kehadiran orang kata tetamu ke, pengadil ke, apa-apalah kan. Awak boleh detailkan kat situ. Okey, berikutnya 9.30 sehinggalah pukul 1. So mungkin sebelum pertandingan bermula mungkin ada ucapan oleh pengarah macam itu, ucapan oleh ataupun apa tadi penerangan peraturan berkenaan dengan pertandingan oleh juri bukan juri siapa lebih kuranglah macam itu kan. Okey, so bila mula contoh kata 10 sampai pukul 1, lepas tu rehat sekejap. Lepas tu petang 2 sampai 4. Sambung lagi pertandingan. Okey, bawahnya kita akan buat pengumuman keputusan pertandingan dan juga penyampaian hadiah. Macam itu. So
tentatif kita kena rancang dengan teliti dan betul lah. Okay, so kena kena detailkan di situ supaya tidak ada benda yang tertinggal. Okay, dalam kertas kerja juga kita perlu ada anggaran perbelanjaan. Okay, perbelanjaan. So kita decide lah kita punya kos untuk program kita. Okay, kita kena nyatakan lah apa benda yang peralatan kita perlukan, nak kena beli, nak kena timpah dewan ke, makanan ke, hadiah ke, semua kita kena maklumkan. Okay, kita kena detailkan anggaran perbelanjaan program kita. Tak payah buat, maksudnya at least adalah. Okay, kalau nak buat simple, program yang simple, tulis hanya sekadar pembelian peralatan dan juga hadiah. Macam gitu. Cukuplah. Alright, so berikutnya adalah berkenaan dengan ahli jawatan kuasa. Okay, macam mana nak wujudkan ahli jawatan kuasa? Tadi tu kalau awak dah terangkan, kita kena buat mesyuarat untuk pelantikan jawatan kuasa. Okay, dalam tadi tu, explanation tadi dia kata sekurang-kurangnya kena ada 10 jawatan. Okay, 4 jawatan utama yang atas, pengerusi, niat pengerusi, bendahari, setiausaha dan bendahari. So 6 lagi kita boleh decide lah beberapa AJK. Begitu. Kita boleh pilih lah AJK apa bersesuaian dengan kita punya program. Okay, paling sikit 10 lah. Mungkin kalau besar program dia lebih banyak ataupun lebih ramai. Mungkin dalam satu satu jawatan kuasa yang kecil tu mungkin akan ada ketua dan ada beberapa ahli. Macam gitu. Okay, so ada jawatan kuasa. So awak kena buatlah satu jawatan kuasa dia. Bermula dengan siapa dia punya pengerusi. Mungkin ada penaung ke. Awak tulislah. Penasihat ke, penasihat mungkinlah pensyarah awak, macam gitu kan. So pengerusi kalangan awak lah, siapa yang boleh dilantik, macam gitu. Okay, so terakhir kita kena ada penutup. Penutup sikit lah, buatlah karang ayat satu perenggan berceritalah tentang penutup untuk program. Okay, so berikutnya kita kena ada tanda tangan. Tanda tangan ni merujuk kepada contoh yang ini. Okay, ini kita punya contoh kertas kerja di politeknik lah ya. Kalau ada di politeknik nanti nak buat kertas kerja, awak kena follow lah semua ini. Semua detail ini kita kena ikut. Alright, so pertama sekali disediakan oleh mestilah setiausaha kelab ataupun setiausaha kesusukan kita siapa. Macam tu, contoh kata si siapa, boleh saya letak nama, mungkin Izzat Fakir setiausaha. So Izzat lah yang akan buat kertas kerja ini. So tulis nama awak dan sign. Lepas tu disemak oleh siapa? Disemak oleh pensyarah kursus. Contoh saya lah kat situ. Okay, saya adalah pensyarah kursus. Okay, bila saya dah semak, dia perlu, kita punya kertas kerja perlu disahkan oleh ketua kursus kokurikulum. Okay, kalau macam dekat sini lah. Kalau macam kita ada face-to-face nanti, kalau awak buat kertas kerja, awak kena datang ke JSKK, perlu minta tanda tangan saya dan juga perlu minta tanda tangan KJ. Okey, ni contoh ni yang lama. Okey, disahkan oleh kalau ketua kursus sukan Cik Muhammad, kalau ketua kursus untuk kelab kokurikulum saya. Macam gitu. So letaklah nama. Ini contoh je. Alright, so disokong oleh ketua jabatan. So kena minta sign ketua jabatan. So bila dah siap, kertas kerja yang telah disign oleh 4 orang atas ni kena bawa ke pengarah untuk diluluskan. Okey, sebabnya kenapa perlu tanda tangan pengarah? Sebab dia berkait rapat dengan perbelanjaan tadi. Okey, mungkin kita nak mohon duit daripada HCP contoh. Okey, daripada mana-mana vote ke kan. So maksud mesti kena mendapat kelulusan pengarah. Macam gitu. Okey, so berikutnya adalah okey, berikutnya adalah okay,
kita kena buat sedikit lampiran. Okey, lampiran senarai ahli jawatan kuasa gelap. Tadi kita dah ada dah jawatan kuasa. Oh, mungkinlah jawatan kuasa gelap ni terpayar kot. Ataupun ada kelab-kelab kecil. Kalau awak dah komplit buat dekat atas, so tak payahlah sini. Okey. So awak kena sertakan senarai peserta. Okey, senarai peserta contoh kalau macam kita dalam kelab, awak masuklah senarai nama kelas kita, senarai kelas yang ada. Okey, kawan-kawan awak tulislah nama. Okey. So mungkin ada lampiran-lampiran lain bolehlah disertakan sekali. Okey, ini adalah yang saya terang ini adalah apa yang perlu ada ataupun kandungan yang perlu ada di dalam kertas kerja. Okey, saya ada explain satu per satu. Alright, so berikutnya bila dah siap semua kertas kerja dah cantik, pengarah pun dah lulus dan bila sampai waktunya kita akan laksanakan apa nama tu? Kita akan laksanakan program kita. Okey, laksanakan program. Alright. Ataupun sebelum kita laksanakan program, kita akan bermesyuarat terlebih dahulu. Okey, untuk dapat feedback berkenaan dengan progres setiap tugas yang telah diagihkan kepada semua jawatan kuasa. Okey, macam mana kita nak buat mesyuarat? Kawan-kawan pun dah terangkan tadi. Sebelum kita nak buat apa-apa mesyuarat, kita kena tentukan dia punya tempat, masa, waktu dan juga agenda yang akan dibincangkan di dalam mesyuarat. Okey, so once kita berada di dalam mesyuarat, okey, bayangkanlah awak contoh awak dah masuk meeting. Okey, so once kita masuk dalam mesyuarat, okey, pertama sekali tugasan setiausaha perlu pastikan awak kena sediakan minit mesyuarat yang lepas. Kalau kita dah ada meeting yang sebelumnya, make sure you dah siap minit mesyuarat dan perlu diagihkan kepada setiap ahli. Okey, sebelum kita bermesyuarat, kita kena sahkan minit mesyuarat yang sebelumnya. Okey, lepas tu barulah boleh kita membincangkan perkara-perkara yang nak dibincangkan pada hari tersebut. Okey, setiausaha juga perlu mengambil kehadiran. Ha, itu pentinglah, itu antara tugas setiausaha. Okey, sebab dalam organisasi apa-apa ini secara automatik setiausaha dia agak busy sedikit lah. Okey, segala documentation perlu diselesaikan ataupun disiapkan oleh setiausaha. Okey, so habis-habis meeting, okey, kita pun boleh proceed laksanakan kita punya program. Okey, itu pelaksanaan program macam kawan awak dah terang tadilah. Okey, make sure kita dah tempah dia punya tempat. Okey, contoh dulu pengalaman saya, kita ada buat pertandingan catur peringkat kebangsaan. So kita ada collaboration dengan Persatuan Catur Negeri Perak. Okey, betul, Persatuan Catur Negeri Perak deal dengan kita untuk laksanakan pertandingan catur peringkat kebangsaan. Okey, semua politeknik, bukan semua lah, hampir 7 ataupun 8 politeknik yang menyertai pertandingan tersebut dan juga pelajar sekolah. Okey, pelajar sekolah pun ada. So kita buat di sini di Dewan Jubli Perak. Awak tahu ke Dewan Jubli Perak? Tak tahu. Okey. Mungkin sebab tak pernah masuk lagi kan. Alright, nanti datang sini awak tengoklah mana satu Dewan Jubli, Dewan Warisan, Dewan Seri Kinta. Okey, so dalam proses kita laksanakan program macam yang dah diterangkan dalam slide kawan awak tadi. Okey, adalah aktiviti-aktivitinya. Macam saya dah sebut sikit tadi kan, bermulanya apa. Okey, pada merujuk kepada tentatif tadilah. Okey, pelaksanaan kita punya program adalah merujuk kepada tentatif program yang telah dirancang. Sebegitu. Alright. So once bila dah habis aktiviti, bila dah habis aktiviti macam kawan awak tadi, habis penceritaan tentang aktiviti, dalam aktiviti tersebut kita kena amalkan 3R. Okey, amalkan 3R. Pastikan semua hasil-hasil sampah yang telah dihasilkan kena dibuang dengan cara yang betul. Okey, mana-mana peralatan ataupun benda yang boleh digunakan semula jangan dibuang. Kita simpan dan boleh guna pada masa akan
datang, macam gitu. Alright. Itu untuk 3R lah, itu supaya kita tidak membazir. Alright. So berikutnya, bila dah habis our work activity, okay, tugas setiausaha lagi. Okay. Dia kena hasilkan satu laporan bagi program yang telah kita laksanakan. Okay, ini saya cerita satu cycle yang komplit eh. Bermula dengan paperwork sehinggalah laporan. Okay, laporan kita ada satu laporan berkenaan dengan program kita. Okay, lagi satu untuk nak memastikan ataupun untuk mengetahui adakah program yang kita laksanakan itu mencapai objektif ataupun tidak, kita kena sediakan satu soal selidik. Okey, siapa pernah isi soal selidik bila awak pergi mana-mana kursus ataupun hadiri mana-mana program? Ada tak? Siapa pernah isi? Pernah. Pernah kan? Okey. So, pihak penganjur, okey, pihak penganjur perlu create satu soal selidik berkenaan dengan kita punya intipati berkenaan dengan program kita. Saya tanyalah yang apa nama tu peserta kita berkenaan dengan program kita. Adakah berjalan lancar? Adakah peralatan yang disediakan mencukupi? Adakah masa pertandingan mencukupi? Lepas tu adakah, ceritalah. Habislah awak tanyalah soalan yang berkenaan. Okey, adakah apa lagi? Kemudahan, macam-macam kemudahan lah ya, kemudahan disediakan dengan baik, makan minum macam mana, okey tak okey, lagi apa lagi, dan sebagainya lah. Okey, bermaksud sebelum habis program, kita boleh edarkan soal selidik untuk diisi oleh peserta dan perlu kita kutip semula. Okey, perlu dikutip semula. Alright. So make sure kebiasaannya soal selidik ini kita kena tengok berapa peserta. Contoh kata peserta kita dalam 50 orang. Ini contoh eh. Okay, contoh satu program pesertanya adalah 50 orang. So untuk kita nak tengok dia punya feedback, feedback daripada aktiviti yang kita dah laksanakan, sekurang-kurangnya sesuai lah, yang paling sesuai biarlah yang menjawab itu lebih daripada separuh. Lebih daripada separuh, walaupun ada juga yang cakap sikit, tetapi nak cantik untuk nak make, untuk nak dapatkan apa orang kata feedback yang tepat, biarlah lebih daripada separuh ataupun 3/4 daripada bilangan peserta. Pada saya lah. Okey. Seeloknya begitu. Alright. Lebih 50, kalau 50 orang biarlah 25 sehingga ke 45 lah macam tu. Tetapi kalau awak dapat 100%, kalau macam kita punya aktiviti kita, kawan-kawan kelas, awak paksa semua wajib menjawab supaya kita dapat tahu apa komen dan juga apa feedback daripada peserta ataupun daripada kawan-kawan kita berkenaan dengan aktiviti yang kita dah laksanakan. Okay, settle. Bila kita dah dapat kembali soal selidik tersebut, apa perlu kita buat? Okay, berikutnya kita pula kena menganalisa borang soal selidik tersebut. Okay, biasa soal selidik kita akan buat setuju, tak setuju, setuju, kurang setuju, setuju, sangat setuju lah. Macam kita kan, dia ada skala Likert dia 1, 2, 3 dan 4. So awak kena menganalisa semua soal selidik tersebut. Kalau 50-50 awak kena soal selidik. So kena minta tolong kawan-kawan untuk analisa. Kiralah berapa yang jawab 4. Okay, kita punya item soalan kita mungkin ada 10 contoh kata. So kita kena menganalisa setiap satu soalan. Okay, untuk nak dapatkan percentage bagi soalan tersebut. Okay, setiap satu kena buat. Apa yang saya cerita ni awak akan kena buat nanti eh. That's why lah saya detailkan semua perkara. Alright, so soal selidik contoh kata soal selidik 1, 2, 3. Okay, alright, tadi saya dah sebut skala Likert setuju dan tidak setuju, betul tak? Dia akan ada kurang setuju. Kalau saya lebih suka sebab dulu masa saya belajar,
saya punya supervisor nasihatkan kalau nak buat jangan letak kurang pasti. Elakkan benda tu sebabnya bila kurang pasti kita pun tak tahu dia nak duduk kat mana. Dia setuju ke tak setuju. Dia sebenarnya berada di tengah antara setuju dan tak setuju. So awak dinasihatkan untuk tidak meletak skala bagi apa tadi? Tidak pasti tu. Tak payah. Cukup 4 tak payah 5. Okey, sama ada sangat tidak setuju ataupun setuju, sangat setuju. So kita dah tahu boleh pecah 2. 1 dan 2 merujuk kepada tidak setuju. 3 dan 4 merujuk kepada setuju. Setuju bermaksud dia berpuas hatilah dengan program kita. Okey, kalau tak setuju maksud dia kurang berpuas hati. Alright, ataupun kat bawah tu awak nak minta peserta beri komen ke apa-apa, itu terserahlah. Kalau komen tu, once kita letak komen, kita boleh dalam report, kita boleh letak pada bahagian CQI. Okey, untuk kajian semula. Apa yang perlu ditambah baik, begitu. Alright, itu bagusnya kalau ada. Bila kita letak, bila kita minta peserta memberi komen pada kita punya program. Okay, settle. Lepas tu, okay, back balik kepada soal selidik tadi. Awak kena kaji, menganalisa dan mengira semua-semua. Contoh kata 50, setotal yang bersetuju. Okay, 3-4 tadi kita combine kan. Setuju tak setuju tu kita kira lah. Berapa persen yang mengatakan setuju, berapa persen yang mengatakan tidak setuju. Okay, so hasil daripada analisis tadi, awak kena create satu lagi laporan yang kita kenali dia sebagai laporan keberkesanan aktiviti ataupun laporan ke laporan analisis keberkesanan program. Macam itulah tajuk lebih kurang. Alright, so benda tu nanti saya akan bagi contoh pada awak. So kena buat lagi satu report. So bermaksud untuk program kita kena ada dua report. Report untuk aktiviti, laporan aktiviti program kita. Dalam report kena letak gambar semua bagai. Okay. Dan lagi satu untuk feedback analisis keberkesanan. Okay, buat laporan. Dalam laporan kita tulislah semula dia punya ada sikit pengenalan. Oh, sekejap eh. Itu saya boleh tunjuk dia punya apa? Saya boleh tunjuk dia punya contoh. Sekejap. Contoh ni contoh laporan. Adik. Okay, boleh nampak? Ini simple je, report dia simple je, tak payah nak orang kata panjang-panjang lebar, tak payah. Okay, sekejap. Alright. Bolehlah tu. Okay, so ini adalah contoh report untuk analisis keberkesanan. Okay, so letaklah dia punya nama program kita apa. Ini contoh eh. Ini contoh apa ni? Program Pembangunan Sahsiah Pelajar Promosi Politeknik di Malaysia Persembahan di Dikir Barat. Oh, okay lah. Okay, tengok situ. Alright, jabatan siapa yang anjurkan? Macam kita, kalau macam kelab, okay, tulis kursus apa? Khusus kokurikulum sukan ataupun catur B. Macam itulah. Tarikh pelaksanaan dia bila. Okey, jumlah perbelanjaan yang telah kita gunakan sebanyak 270. So, bilangan peserta yang terlibat seramai 27 orang. So, awak kena tulis juga dia punya impact program. Okey. So, kita tengoklah kat sini. Kita tengok eh. Dia ada contoh, kita baca je. Alright. So, dia kata di akhir program ini pelajar dapat apa. So, ini impact dia. Pastikan kita boleh menjawab semua objektif yang telah kita buat tadilah sepatutnya. Contoh kata objektif awak 5. Impact dia mesti kena ada 5 kat sini. So, supaya dia dapat menjawab pada objektif. Contoh kata tadi untuk apa-apa-apa kan. Untuk
untuk mengeratkan silaturahim ke apa benda ke. So make sure kat sini dapat mencapai lah, dapat mengeratkan silaturahim, dapat bertemu peserta-peserta daripada negeri lain, apa benda lah awak karang lah kat sini. Okay, dia punya impact program. Okay, berikutnya adalah dia punya analisis dapatan. Okay, so kalau kat sini, kalau awak perhatikan di sini, dalam soal selidik itu dia ada 4 bahagian. Kalau sinilah, kat sini. Kalau macam tadi tu, kita buat apa? Contoh kata, mungkin dalam 10 soalan kita pecahkan kepada 2. Contohlah kan. Okay, so tengok. Pada penilaian penceramah, okay, kat sini dia ada sub-sub. Macam sub apa sub soalan gitulah kan. Okey. So kalau merujuk kepada sini, kita boleh tengok dia nilai kepada penceramah. Okey, bila 100% itu bermaksud semua orang berpuhati dengan penceramah dalam program tersebutlah. Okey, 100%. Okey, berikut punya pelaksanaan program. Okay, pelaksanaan program. So sebanyak 81% saja. Mungkin ada yang tak puas hati lah kot kan, sedikit kan. Right. Lepas tu berikutnya adalah penilaian peserta. Dapat 100%. Okay, ini penilaian kemudahan. Ini merujuk kepada kemudahan yang disediakan oleh pihak penganjur lah. Okay. So peserta hanya berpuas hati sebanyak 78% sahaja. Tetapi kalau kita tengok secara keseluruhan, semua melebihi 80%. Eh, tak sampai 70. Dia 78 hampirlah semaksud. Lebih kita dapati secara keseluruhan peserta berpuas hati dengan program tersebut. Macam itu. So, awak kena buat satu ni apa ni? Satu chart lah. Untuk menunjukkan dia punya persen dia. Okay, kat sini. Alright, satu merujuk kepada penceramah. Dua merujuk kepada pelaksanaan program. Tiga merujuk kepada peserta. Empat merujuk kepada kemudahan. So, dia punya persen inilah. Okay. So, di bawah itu kenalah tulis disediakan oleh siapa. SU lah kebiasaannya. Okay. Alright. So, barulah complete kita punya cycle program kita. Bermula dengan kertas kerja dan berakhir dengan laporan. Okey, ada apa-apa soalan nak tanya? Ada? Tak ada? Okey, saya bercakap panjang lebar dengan harapan awak dengar. Sebab, okey, sebab untuk assessment berikutnya, assessment mini project, saya tak minta awak buat satu program, tetapi saya minta awak cuba execute daripada kertas kerja. Okey, kertas kerja. Buat satu kertas kerja. Lepas tu, awak kena hasilkan laporan bagi program. Laporan tu, awak andaikanlah sendiri apa hasilnya. Okey, kena letak gambar. Awak carilah apa-apa gambar aktiviti dekat internet tu, tak ada masalah. Okey, acara penyampaian hadiah, acara pelaksanaan program, waktu tu apa benda-benda, takatlah gambar penceramah ke, takat gambar peserta bermain ke, whatever, tak kisahlah tu, awak boleh cari kat mana-mana internet. Create satu laporan. And then, saya nak awak kena sediakan satu borang soal selidik bagi program awak. Dan juga buat laporan untuk analisis keberkesanan program. Okay. So dengan harapan apa yang saya cerita tadi, awak boleh dengar dan awak boleh faham dan boleh execute apa yang telah awak dengar dan belajar. Okay. Pada assessment yang berikutnya. Okay, ada apa-apa soalan nak tanya? Tak ada pun. Oh, jangan risau. Kita akan buat secara berkumpulan. Okay.
tak boleh buat individu sebabnya kita nak mengambil kira apa tu kerja berpasukan. Okey, macam mana nanti kan you dah decide soalan nanti yang saya tunjuk yang contoh apa kertas kerja tu itu adalah merujuk kepada soalan sebenarnya. Cuma soalan saya tak complete lagi. Saya buat separuh sikit lagi. Okey. So nanti awak akan dan saya rasa better guna kumpulan yang sedia ada je. Kumpulan awak yang 5 orang tu. Okey. 5 orang tu, 4 orang tu boleh dah letak dia sebagai 4 jawatankuasa utama. Okay, so selebihnya tu awak create je siapa-siapa punya nama, tak kisah. Okay, letaklah nama siapa-siapa pun, nama adik, nama abang, nama makwa, nama pak suka hati korang lah. Letaklah apa-apa nama supaya nampak kita punya carta organisasi tu, jawatankuasa tu nampak komplit. Okay, awak tulis semua benda tu. Selepas itu, apa tadi? Okey, selepas itu pengerusi. Okey, sesiapa yang dilantik sebagai pengerusi, awak kena bahagikan tugas kepada ahli-ahli yang lain untuk buat aktiviti, buat yang apa keperluan soalan lah. Contoh kata nak buat kertas kerja, siapa nak buat kertas kerja? Okey, siapa nak buat laporan? Siapa nak buat soal selidik? Siapa nak buat laporan soal selidik? Contoh kata kalau ikut itu ada 4 perkara, betul tak? 4 perkara dah boleh bagi seorang satu, dan seorang lagi tu boleh ditugaskan untuk menganalisis. Okey, kalau boleh saya nak soalan tu you create, boleh rujuk je kepada saya, tak nak bagi contoh. Kalau bagi saya bagi contoh, awak akan mati ikut dengan itu. Okey, saya nak awak boleh Google saja. Soalan tak payah banyak, saya bagi 10 je. Cukuplah 10. Tetapi dia ada apa orang kata? Ada spesifik dia macam tadi. Mungkin awak 3 soalan untuk penceramah. Okey, 3 soalan lagi untuk program. 4 soalan untuk kemudahan yang disediakan. Macam itu. Okey. So seorang lagi tu bolehlah menganalisis borang soal selidik tersebut. Okey. Borang tersebut, okey, cerita pasal borang. Ini nampak macam detail eh. Saya minta awak create detail eh, supaya nanti pada masa akan datang awak boleh jadikan ini sebagai rujukan. Kita pergi mana-mana nanti, even awak bekerja ke, macam saya dah bekerja ke, kita pasti akan terlibat dengan aktiviti ini. Mesti kena buat satu program. Kalau awak dilantik untuk menjadi pengerusi, awak adalah PIC, ini boleh jadikan contoh. So make sure awak buat betul-betul supaya nanti awak boleh ingat. Boleh ingat terus pada masa akan datang. Okay, walaupun dia agak simple tapi biarlah kita belajar secara detail dan proper lah, maksudnya dengan cara yang betul. Okay, so untuk soalan selidik tu, soal selidik. Okay, soal selidik awak boleh buat sama ada dalam Google Form. Better Google Form supaya nanti awak boleh mengisi. Buat 5 orang kan. Isilah seorang sikit. Contoh kata nak 30 ataupun 5 orang. 5 orang isi berapa kali? Contoh kata 4 kali untuk nak cukupkan 30 peserta. Macam itulah. Okay, tak payah banyak-banyak sangatlah sebab awak susah kan. Okay, untuk 30 peserta. Isilah seorang sikit. Awak boleh create lah sama ada nak setuju, kurang setuju ke. Itu input boleh create sendiri. Kita boleh nampak dia punya orang kata perbezaan lah. Jangan letak 100% dia semua kan, nampak macam bagus sangat kan. Okay, right. Boleh buat, isi sendiri, isi. Lepas tu yang seorang lagi tu bolehlah menganalisa borang soal selidik tersebut supaya boleh dimasukkan ke dalam laporan yang macam saya tunjuk tadi. Okey, boleh? Walaupun untuk sukan, kita tak bersukan sangat lah, maksudnya sukan indoor ni kan. Tak adalah kita nak beria sangat bermain. Sebabnya itu sukan, tetapi saya nak
sesuatu yang lebih penting untuk kita bincangkan dalam kita punya kursus pokok ini. Ada soalan lain nak tanya? Tak ada, semua dah faham. Boleh kan? Boleh ya, insyaAllah boleh kan. Saya rasa mungkin di antara awak dah ada pengalaman pun dalam buat aktiviti macam ni. Okay, tak ada masalah. Siapa-siapa yang dah ada pengalaman bolehlah tunjukkan kepada kawan-kawan kan. Kalau siapa yang first timer tak pernah nak menonjolkan diri, nak cuba lead satu program, awak boleh cuba. Sebab nanti pada masa akan datang, walaupun ini kita orang kata secara teori saja, kita buat pada bahagian hadapan saja, bukan pelaksanaan sebenar, sekurang-kurangnya awak dah tahu sedikit. Alright. Okay. So kalau tidak ada apa-apa lagi soalan, saya menganggapkan diam tu tanda faham. Okay, saya menganggapkan diam awak itu tanda awak faham. Alright, kalau rasa kurang faham lagi, bolehlah tanya saya semula. Ataupun boleh berbincang dengan ahli kumpulan masing-masing. Alright, so minggu ini adalah minggu yang ke-6. Minggu depan adalah minggu terakhir kelas koko kita. Alright. So, ada apa-apa nak cakap tak awak? So far okay? Saya minta maaf sebab tak dapatlah orang kata nak bermain catur sangat dalam situasi macam ni. Okay? Ya. Awak boleh start buat tapi saya soalan nanti saya bagi. Sebab saya punya soalan tadi tinggal sikit je lagi saya nak buat. Yang saya tunjuk dengan awak tadi tu, saya tunjuklah soalan saya. Set. Ada. Okey. Okey, alang-alang ni saya explain teruslah tentang assessment kita. Okey, yang inilah ni. Ini dia punya arahan dia. Okey. So, dalam aktiviti dalam berkumpulan, kumpulan awak yang sedia ada macam hari tu, 4 hingga 5 orang. Alright, saya rasa kelas kita berapa orang? 5 orang kan? Semua kumpulan kalau tak salah saya. Okey. So, ini 4 perkara yang perlu awak buat lah. Okey, menyediakan kertas cadangan ataupun kertas kerja. Kertas cadangan, kertas kerja maksud yang sama eh. Alright. Lepas tu berikutnya membuat laporan. Laporan berkenaan dengan aktiviti sukan tersebutlah. Aktiviti sukan ke aktiviti apa-apa sukatilah. Okay, tapi catur, cerita pasal catur lah kan. Skop kita catur. Alright, so menyediakan borang soal selidik bagi aktiviti sukan. Saya sebut tadi. Borang soal selidik, saya nak awak Google tapi jangan copy 100%. Okay, awak adjust sikit lah. Okay, yang bersesuaian. Mungkin dalam soal selidik awak dapat mungkin banyak. Banyak sangat soalan, tak banyak-banyak. Sebagai contoh, saya minta 10 je. Okay. Tengok yang bersesuaian berkenaan dengan penceramah, program dan juga kemudahan yang disediakan. Bolehlah ayat-ayat berpuas hati ke tak puas hati. Kemudahan tempat lengkap. Penyediaan makanan ke, kemudahan tu termasuk makanan sekali lah, awak boleh combine, tak ada masalah lah. Okay. Alright, awak create sendiri soal selidik tersebut. Okay, berikutnya adalah perlu sediakan laporan analisis keberkesanan aktiviti sukan. Okay, lampiran dua. Lampiran dua nanti saya bagi contoh sama yang saya tunjuk dengan awak tadi. Saya tak settle lagi kat sini. Tak letak lampiran lagi. Okay. So, ini secara individu ni tak payahlah. Alright. Jadinya yang ini abaikan.
markahan terus saja. So markah saya akan mengikut kepada kumpulan lah. Okay, saya mengharapkan setiap individu mestilah bertanggungjawab kepada tugas yang diberikan. Saya sebut tadi ada empat kan. So make sure awak boleh fixkan apa yang saya sebut tadi. Aktiviti ini ada empat. Satu, dua, tiga, empat. Ha, ambillah seorang satu. Okay. Sebabnya kena ambil seorang satu. So semua ini ada berkait, betul tak? So kena sediakan oleh orang pertama. Lepas tu boleh buat laporan. Mesti kena rujuk orang pertama. Okay. Sedia borang soal selidik. Soal selidik ni dia macam berdikari sendirilah. Kau Google lah mana-mana-mana. Boleh bertanya kawan. Tak ada masalah. Boleh berbincang. Seorang lagi minta tolong. Okay, soal selidik buat sendiri. Lepas tu minta tolong kawan lagi empat orang untuk isi borang soal selidik tersebut. Sebab saya nak data yang sebenar. Data awak boleh create, tapi data yang maksudnya laporan analisis keberkesanan tu adalah daripada data awak sendiri. Okay, ada data. Alright, data tu nanti saya nak awak attach sekali pada laporan ni. Alright, soal selidik berserta dengan dia punya report. Dia punya report, hasil dapatan. Nanti saya tunjuk contoh. And then, orang yang berikutnya kena sediakan laporan. Okay, laporan ini yang ada graf tadi tu mesti datangnya daripada kawan awak yang buat analisis tersebut. Ambil daripada situ. So, saya yakin dan percaya setiap orang ada tugas masing-masing. So, once awak ada communicate di antara ahli kumpulan, secara tidak langsung itu dah boleh saya, apa nama nak sebut, boleh saya nilai awak dari segi kerja berpasukan. Sini, kerjasama, kesungguhan. Kesungguhannya bila hasil awak punya report semua benda tu cantik, tersusun, itu adalah kesungguhan awak. Kerjasama ni berturutan tadi semua benda, kalau dia ada relate, cantik dia punya connection, itu bermaksud awak bekerjasama di antara ahli kumpulan. Okay, so kepimpinan, kepimpinan ini pengerusi lah maksudnya. Pengerusi pandai tak nak handle anak buah. Awak kena buat perbincangan. Okay, kena macam mana saya nak menilai itu bermaksud hasil kerja awak tu. Kalau hasil kerja ni elok, maksud bolehlah awak menjadi pemimpin dan boleh mengagihkan tugas kepada ahli kumpulan masing-masing. Dan ahli kumpulan pun boleh menerima, dan bimbingan ini awak boleh sentiasa berbincang di antara satu sama lain. Okey, walaupun ada pembahagian tugas, tetapi kalau ada kawan yang nak minta tolong, so saya harap awak tolonglah ya. Ha, janganlah tak tolong. Mungkin dia tak mampu nak buat sendiri, ataupun bila dia buat sendiri dia macam jam, otak tak berkembang, macam tak boleh nak fikir banyak kan. So boleh bincang. Panggillah dua tiga. So maksud benda yang sama setiap satu sub kerja tu boleh dibincangkan dan dapat idea, dapat keputusan daripada kawan-kawan, barulah hasilkan dia punya laporan ataupun kertas kerja lah, macam gitu. Okay, ini dia punya rubrik dia. Sikit lagi saya nak top upkan yang apa nama tadi tu. Ini kertas kerja tadi, saya nak top up lagi satu bahagian yang lampiran dua saja. Okay, yang ini, contoh yang ini awak boleh follow inilah. Pada page yang terakhir untuk tanda tangan tu awak boleh follow macam ini. Nama pelajar tu nama SU lah. Ini nama saya, ini nama ketua khusus, ini nama KJ, JSKK, nama pengarah. Kita tak ada pengarah lagi. Awak letak je lah macam ini saja. Sebab kita tak ada pengarah yang pengarah lagi lah. Pengarah kita baru je bersara. Alright. Okay, ini kertas kerja. Ini abaikan, tak settle lagi. Saya nak tunjukkan awak borang-borang. Okey, ini adalah contoh daripada apa nak sebut, contoh daripada soal selidik.
Okey, yang ini saya ini data sebenar. Ini adalah data daripada awak punya senior-senior yang isi untuk program kita. Okey. Kalau ikutkan kita punya aktiviti koko, bila awak buat face to face kita akan ada aktiviti. So once ada aktiviti, saya akan sediakan satu borang soal selidik. Sebenarnya saya ada borang selidik tersebut. Tapi saya nak awak cari sendiri lah. Okay. So buat dalam Google Form better. Better buat dalam Google Form and then seorang sikit tolonglah isi macam ini. Inilah. Ada nama program. Ada penganjur dia siapa, tarikh mula dia bila, tarikh tu tarikh program lah, tempat kat mana. Okey, kat sini, nampak tak kat sini, objektif program, kandungan program, pelaksanaan program, penggunaan alatan. Okey, dan sebagainya inilah, nampak ni. Okey, nampak gini banyaklah kat sini. Ini walaupun soalan dia banyak, lepas tu dia ada kepala dia sendiri tau. Dia ada sub-sub tadi tu. Contoh kata untuk program. Program mungkin ada 1, 2, 3, 4, 4 soalan. 4 soalan awak kena tengok lah berapa yang letak 1, 2, 3 ataupun 4. Pasal awak combinekan dia. Jadi 1. Okay. So untuk penceramah, seberapa persen yang setuju ataupun berapa persen yang tak setuju lah, macam gitulah. Awak kira lah. Okey. Sebab dia ikut nombor kan 5 4 3 2 1 macam gitu. Kalau 5 ni macam mana cara awak nak menganalisis ni, awak kena kaji sedikit lah. Ni awak kena belajar. Okey, nampak ni ada 3. Ni ada 3, ni ada 4, ni ada 5, banyak yang jawab 5. Macam gitulah. Macam-macam aktiviti ni. Okey. Ini adalah contoh data sebenar yang saya simpan untuk nampak ni untuk tahun 2019. Okey, sekarang tahun 22. Sebab banyak waktu PKP saya tak boleh nak proceed lah benda ni sebabnya tak ada aktiviti, semua secara online. So awak boleh buat macam ni. Okey, nanti dalam awak punya nak hantar assessment tu. Okey. Ini contoh. Alright. So, apa yang perlu awak hantar nanti bila dah siap semua aktiviti? Okay, pertama sekali awak kena hantar satu set kertas kerja. Awak kena hantar laporan aktiviti. Sekejap saya tengok ada tak laporan aktiviti. Sekejap laporan aktiviti. Okey, ini saya tunjukkan laporan aktiviti. Ini yang lepas-lepas ni. Okey, boleh nampak tak? Okey, besar. Alright, ini adalah contoh laporan aktiviti. Ini aktiviti sebenar ni ya. Ini adalah Koko Club. Ini kelab punya. Kelab Amalan 5S. Ini Jabatan Elektrik yang buat. Ini nama aktiviti. Dia ada pengenalan. Macam mana pengenalan dia panjang gila kan? Awak ayat lah. Pengenalan yang kita dalam kertas kerja tu awak tepik balik kat sini. Janganlah panjang-panjang sangat. Dalam satu perenggatan ni pun dah okey dah. Macam tu. Okey, panjang ni ya. Lepas tu tarikh hari, anjuran siapa, tempat kat mana, penyertaan dia siapa. Okey, so pencapaian CLO kursus. Dia objektif dia lah, dia maksudnya. Apa objektif dia tadi? Nampak tak? Dalam laporan aktiviti kita letak objektif. Dalam laporan keberkesanan kita punya impact tu pastikan dia dapat mencapai objektif-objektif yang telah kita setkan. Begitu. Alright, so dia ada ni lah kelebihan program. Awak ceritalah sikit apa-apa. And then aktiviti. Make sure ada gambar. Okay, untuk report wajib ada gambar. Gambar tu Google lah benda-benda internet ni. Ataupun awak nak buat gambar sendiri ke, suka hati lah. Okay, lepas tu kena ada perbelanjaan. Perbelanjaan kena detail balik lah.
yang tadi tu dalam kertas kerja kita menganggarkan. Okey, menganggarkan. So, setelah kita buat report untuk program, perbelanjaan program ini bermaksud yang awak dah gunakan duit tersebut. Sebolehnya biarlah sama jumlah yang awak letak dalam kertas kerja dengan dalam laporan. Mesti kena sama. Kalau terlebih, awak kena note sikit duit tu datang daripada mana. Contoh kata, dari sumbangan ke ataupun hasil kutipan daripada ahli jawatan kuasa ke. Cerita sikit lah, make sure kena sama. Okay. Seandainya terlebih, awak tulis lah ada lebihan berapa-berapa. Macam itu. Itu kena mention. Okay, akhir sekali kita buatlah penutup. Okey, penutup. Lepas tu disediakan oleh siapa? Ini patutnya disediakan oleh ACU juga. Semua kerja ACU. Okey, tulislah ACU awak. Nak disahkan oleh siapa? Sayalah pesyarah. Gitu. Alright. So, di bawahnya awak kena sertakan semua resit-resit yang dah kita beli barang tu. Ini bukti eh. Nampak tak? Nanti kalau awak buat program, datang poli buat program, resit jangan buang. Okay, kena simpan dia elok. So, setiap resit ni, so maksud resit kita ni bukti pembelian kita. So, dia akan tallykan dengan awak punya anggaran perbelanjaan. Make sure total dia sama. Sini total ini dengan hasil daripada resit-resit yang awak letak ni sama. Dia tak boleh tak sama. Sebab nanti kalau audit bagi keuangan tengok ni, kalau tak tally, maka kenalah. Okay. Nampak? Ini pun satu benda yang awak kena belajar. Buat aktiviti, bila ada penggunaan duit, make sure duit yang kita dapat, mesti sama dengan bilangan yang dah kita keluarkan. Untuk pembelian hadiah, untuk makan, minum, ataupun untuk sewa peralatan dan sebagainya. Okay, ni saya bagi detail eh. Okay, gini. Ini adalah contoh laporan. Saya rasa contoh laporan saya bagi kot untuk memudahkan awak. Sebab masa mungkin tak panjang, mungkin subjek lain pun mungkin awak agak pack cram dengan assessment. So saya mudahkan kerja awak dengan memberi contoh. Tetapi jangan tiru sebiji-sebiji. Ini amalan 5S, kita punya satu sukan. So tak samalah. Alright. Okay. Ini saya boleh bagi contoh pada awak. Make sure saya dah bagi contoh, make sure awak buat complete. Okey, itu contoh laporan. Ini ada contoh analisis keberkesanan. Nampak ni. Gitu. Ini dia punya report dia. Ada dia punya apa ke nama? Dia punya graf dia. Okey, so dia punya bukti dia ini ya, nampak di bawah ini. Ini adalah bukti. So asli dia, ni so asli dia yang sebenarnya ada. Ni awak cari sejarah lah no. Yang ni tak mau bagi ya. Awak Google insyaAllah ada. Jangan banyak-banyak macam ni sampai 15 tak payah. Cukup 10 soalan sahaja yang seperti saya sebut tadi. So semua benda ini awak kena hantar. That's why lah kenapa saya tanda awak buat so asli dia dalam hard copy. Macam ni sekejap nak tik-tik sekejap banyak. 30 orang ke 30 helai awak kena bagi, tak mau. Yang ni tak nak. Tetapi hantarlah bukti apa ke namanya. Soal selidik tu awak screenshot aja Google Form punya soalan and then bagi yang macam saya tunjuk tadi tu. Dalam Google Form kita boleh keluarkan dia punya sheet kan. Dia punya responses tu. Benda tu yang awak attach sekali. So ada benda kena attachment, kita ada 5 kertas kerja, laporan kertas kerja, borang soal selidik, responses untuk soal selidik dan juga laporan keberkesanan program. So ada 5. Cantik. Ada 5 benda, ada 5 orang. Bagilah seorang satu. Okay, boleh jelas tak kelas? Jelas. Okay, alhamdulillah. Alright. So saya rasa ada soalan? Kalau ada soalan, saya nak tutup kelas tadi. Okay, apa-apa boleh tanya di kemudian hari lah. Alright, soalan paling lewat saya bagi esok insyaAllah. Tolong ingatkan saya ya. Jangan sampai minggu depan, tak mahu minggu depan.
siapa-siapa tolong ingat kat saya kalau macam saya terlupa sebab tak siap lagi kan. Soalan saya sikit lagi. Kalau sesiapa saya senyap je hari ni, esok ingatkan saya. Okay, puan nak soalan mini project. Okay, saya akan bagi. Saya ada explain pada awak. Nanti saya akan attachkan dia punya contoh. So, boleh rujuk kepada contoh. Contoh kerja-kerja ada. Hari tu saya bagi dalam kumpulan mana ada contoh kerja-kerja tu, saya tak ingat lah. Saya nak cari balik tu pun saya lupa tadi. Saya malam nak fikir, saya tunjuk yang dalam soalan. Tolong mengaku saya bagi kat grup mana hari tu. Ada tak? Yang grup yang present yang tadi tu. Saya dah bagi contoh kerja-kerja sebenarnya. Saya tak ingat kat grup siapa. Okay, nanti kalau ada, tolong maklumkan saya semula. So, saya boleh bagi contoh. Kata kerja nak bagi contoh ke tak? Boleh. Saya boleh bagi. Okay. Contoh kertas kerja saya boleh bagi. Contoh laporan saya boleh bagi. Sebab sedikit cari sendiri, buat sendiri. Contoh laporan analisis keberkesanan saya bagi. So, ada tiga benda yang saya akan bagi pada awak. Ataupun saya tepik dalam soalan lampiran. So, awak boleh rujuklah mana yang bersesuaian. Okay, so itu saja untuk hari ini. Alright. Apa lagi nak cerita? Itu je lah kot. Itu saja untuk hari ini. So, bolehlah berbincang dalam kumpulan masing-masing untuk awak buatkan satu kertas kerja berkenaan dengan aktiviti. Contoh kata, buat je lah aktiviti catur ke ataupun awak nak buat ceramah berkenaan dengan permainan catur ke, tak semestinya pertandingan pertandingan catur. Boleh buat aktiviti pengenalan sukan catur kepada orang yang tak pandai main catur. Macam itu pun boleh. Okay, tak kisahlah, suka hati awak lah nak buat macam mana. Kalau berceramah tu lagi senang. Aktiviti tentu-tentu dia simple je. Kita panggil berceramah. Okay, dalam perbelanjaan mungkin kita boleh masukkan sekali apa bayaran kepada penceramah berapa-berapa, macam itu. So semua berkait. Merujuk kepada aktiviti yang awak nak buat. Begitu. Okay, so kalau ada apa-apa soalan nanti boleh tanyalah, boleh PM saya. Alright, itu saja untuk hari ini. Terima kasih semua kerana sudi mendengar dan saya mengharap awak mendengar dan faham. Okay, untuk awak laksanakan. Bukan merujuk kepada assessment sahaja, bukan untuk markah, tetapi sebenarnya ini adalah satu praktis untuk awak supaya boleh digunakan pada masa akan datang. Yakin dan percaya inilah nanti awak akan buat bila awak dah masuk kerja ataupun awak belajar di peringkat yang lebih tinggi. Okay, itu saja penutup saya. Terima kasih. Assalamualaikum. InsyaAllah jumpa pada minggu hadapan. Okay. Peringatan sama-sama. Peringatan, minta tolong hantar assessment kalau yang belum hantar lagi. Sebab saya belum check lagi SIDOS. Okay, make sure satu kumpulan, satu je yang perlu hantar. Wakil saja yang perlu hantar. Right, itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum. Thank you, Puan.